Uning, sini kejap Uning. Alah, kau ni pening aku tengoklah. Kulu kilih. Cuba kau duduk diam-diam. Macam mana aku nak duduk? Sekejap lagi mak mertua aku nak datang. Selalu dia cakap awal hari ni tak pula. Bini aku pula dalam pantang. Macam mana ni? Ha, aku rasa macam ni. Ada baiknya kalau kau pergi dekat dapur, kau tengok apa yang ada. Betul tu kan? Baik aku tengok dulu. Apa dia? Dapat idea ke? Aku rasa aku nak masak mihun segera lah, Miza. Mihun segera? Mihun segera. Kita tengoklah, cari dulu barang-barang apa yang ada. Boleh, kena cukup kan? Cukup tu. Berapa orang dia makan? Kita tengah nak cari barang-barang apa yang ada. Masak ni, Muni. Apa-apa hal Miza, kita hidupkan api ni dulu. Tengok. Yelah, ada gaya. Ada gaya. Pandai pun hidupkan api memanglah ada gaya. Okey, sekarang kita pastikan kuali ni betul-betul kering ya, sebelum kita masukkan minyak. Okey, Miza, kuali ni pun dah kering dah ni. Boleh ambil minyak tak? Boleh. Kita panaskan minyak ni dulu. Kalau masuk air dengan minyak, nanti dia terletup ni. Itu yang berkecil tu. Mereka cantik pun dah macam Miza. Cantik. Ambillah. Terima kasih. Kita tunggu sampai betul-betul minyak dia panas. Tunggu minyak tu betul-betul ni ya. Panas ni. Miza tahu tak macam mana nak tahu minyak dia panas? Tak tahu, celup tangan. Boleh ke? Habis tu? Kita tengoklah kalau macam ada asap dia naik ke atas tu. Maknanya tu, dah panaslah minyak panas tu. Panas dah tu. Sebab kita kalau kita goreng apa-apa makanan kalau tak panas, macam-macam boleh ni dah. Boleh sakit perut kan? Dia tak garing betul kan? Sekarang macam ni lagi musim hujan lagi. Yalah. Silap masak macam-macam sakit boleh dapat. Betul, betul tu ni. Dia dah panas tu. Tak panas Okey, nak ambil apa dulu? Boleh lah masukkan bawang. Bawang eh? Okey, bawang merah dulu. Bawang merah, saya bawa dua sekali. Bawang merah, bawang putih. Kita nak goreng bawang merah ni dulu. Oh. Okay. Nah. Masih ambil sini. Ni bawang putih. Bawang putih tu kemudian. Oh, kemudian. Kita nak goreng bawang merah ni sampai dia naik bau dulu, baru kita masukkan bawang putih ni dia. Sekali dengan lada hitam tu. Baru kita masukkan sebab dia ditumbuk kan. Oh, macam-macam cara eh. Kalau Miza lah masak kan. Lebur je semua, senang. Ada bau tak? Bau apa? Bau hangit. Bau hangit. Bau bawang goreng. Bawang goreng kan. Ya, dah ada dah. Okay, sekarang bawang pun dah naik garing dan dah garing dan naik bau kan? Dah naik bau. Baru kita masukkan bawang putih yang telah ditumbuk tadi. Okey, ani. Dengan lada hitam. Oh, lada hitam. Lada hitam. Kacau kan. Kita tuang lada hitam ni. Naik bau dia kan? Yalah, pandai betul kau masak Muni. Mesti mak mutu sayang. Lepas kita masukkan lada hitam ni semua ni, nak tunggu berapa lama baru masukkan bahan-bahan lain pula? Kita biarkan dia sebati lah ni, bawang putih, bawang. Dah naik dah bau dia. Okay, ya Allah, sedapnya bau. Kemudian kita masukkan lada giling ni. Lada giling? Lada giling satu sudu, dalam satu sudu lah. Masih, kita telah masukkan. Satu sudu je Ini tak pernah lidik, apa, giling lada. Alah, tak ada maknanya nak giling-giling lada. Sehari kedai ada jual cili bo banyak, beli je kat kedai. Segera dia, eh? Segera. Rasa masukkan sikit lagi. Oh, sikit lagi, eh? Sikit lagi. Lada je, sikit. Naik betul lah bau lada hitam tu. Dia ni besar sangat tu. Kecil kan sikit. Sedap lah bau dia bunyi.
angkat bau dia. Bau lada hitam tu sedap tu. Sebab dia campur pula dengan lada giling ni. Ya dah. Lagi naik dah bau dia kan. Lepas tu nak masak apa ni? Okay, sekarang kita masukkan daging. Daging cincang. Dah tolong eh? Masukkan semua ke? Semua? Tak apa. Kita gaulkan dengan ramuan tadi. Kemudian masukkan rempah kari daging tu. Rempah kari daging. Berapa sudu nak masuk? Jangan kita pakai kari ni pula. Kari ayam, kari sotong semua. Tak boleh. Daging kita pakai kari daging lah. Okey, masukkan berapa sudu? Masukkan dua sudu. Dua sudu. Dua sudu. Kita kacau bahan dia ni ya. Ada bunyi. Ada bunyi. Ni mesti ni bisa tolong kejap. Geram pula tengok. Tangan perempuan lain. Perempuan dia lembut dia ni. Boleh lah minta tolong. Kau sikit lama ni sekarang ni kan. Yelah, kehidupan pun dah orang kata dah berubah dah, kan. Dah jadi suami, dah berkeluarga. Kan macam mana kau seronok tak? Alhamdulillah lah Nizah. Rezeki pun dah bertambah. Kira sekarang hidup dah lengkap lah. Dah lengkap. Ada anak, ada isteri, ada rumah, ada kereta kan. Kalau dulu je balik ke rumah apa-apa hal, cari leha dulu tengok muka dia. Sekarang ni cari balik anak. Rumah tengok muka anak dulu. Sejuk hati kan. Ambil-ambil garam ni. Garam secukup rasa je. Sesuntik pun cukup lah. Secubit? Cubit sendirilah kan. Mizah cubit kan. Dah 2, 3, 4 cubit. Secubit aja. Kan kalau tuang kan dia tambahlah lagi. Okey. Sekarang masukkan sayur campur tadi. Sayur campur. Sayur campur, carrot, kacang peas dengan jagung tadi. Okay. Masukkan semua ke? Masukkan semua. Selalu kalau Mizah masak kan, ini kita masuk yang akhir sekali kan? Supaya dia tak layu sangat. Tapi ini Muni punya style. Muni punya. Ini kita nak warna-warni kan masakan kita. Warna-warna Malaysia. Warna Malaysia. Ini tak boleh gaul lama sangat ni lah. Yelah, nanti dia layu. Dia layu. Sekarang kita boleh masukkan ke mihun. Mihun. Okay. Jangan masukkan semua, masukkan separuh dulu. Masukkan separuh? Separuh dulu. Kenapa tak boleh masukkan semua? Sebab dia ada sebati lah dulu. Separuh ni kemudian. Pegang dulu. Selalu orang masak mihun, mana dia taruh kacang-kacang pis ni, jagung kan. Selalu macam nasi goreng dia yang taruh macam ni kan. Itu dah biasa. Kita kena tukarlah selera kita. Okey, kita masukkan lagi separuh. Masukkan lagi mihun ni lagi separuh kan? Mihun lagi separuh. Okey. Habiskan mihun ni. Sekarang kita gaulkan mihun ni. Dengan ramuan tadi. Dah basah asap dah, naik bau dah. Semua dah naik dah. Muni, bila nak masukkan susu cair tu? Okey, sekarang kita dah boleh lah masukkan susu cair tu dengan perahan limau tadi. Perahan air limau tadi. Mizah tahu tak kenapa letak susu cair? Tak tahu. Tengoklah mihun kita ni. Sekarang ni kan dah macam kering mihun kita ni. Mihun ya. Jadi kita tuangkan susu dengan limau ni paste ni. Sekarang ni? Sekarang lah. Dua sudu susu cair dengan satu sudu perahan limau. Kasi dia lembab sikit ni. Tolong kita dua eh. Dua sendiri. Bismillah. Lagi-lagi. Okay, kita gaulkan dulu. Okay, masukkan satu sudu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup. Masukkan satu sudu perahan limau. Satu sudu cukup. Ya Allah. Sedapnya ada limau-limau pula. Limau ni sebenarnya dia. Untuk apa ni limau ni? Bukan diet. Amboi, dah kurus kering macam ni nak diet lagi. Untuk Mizah. Alamak. Kalau Mizah minum je air limau ni. Cepat sikit kurus. Boleh ke minum? Semangkuk tu. Okey, sekarang mihun kita pun dah nak hampir masak. Dan
bau dia pun. Muni-muni boleh tak? Apa dia? Taruh sikit lagi. Supaya dia lagi lembab kan? Sebab kita ikut cerita rasa kita lah kan? Masing-masing, ya. Cerita rasa masing-masing kan? Rasa kalau tak cukup, kita tambah lagi kan? Ini saya nampak jadi mihun kita pun dah makin garing dan naik bau. Dan rasanya dah cukup rasa ke ni? Dah cukup rasa dah. Habis ini dah hari-hari kita masak. Jadi dah tahu. Dah tahu. Dah jadi makan asasi. Wah, makan asasi. Makan asasi semasa isteri dalam pantang. Jadi kita boleh hidangkan ni kejap lagi ni. Okey, Liza boleh ambilkan pinggan tak? Boleh. Okey, sekarang kita boleh hidangkan mihun segera kita ni. Okey, Miza boleh tolong. Saya pegang kuali ni. Suka betul-betul sebut mihun. Mihun. Sedap tu idram dia tu. Jadi idram dia. Amboi, senang hati nampak. Bentar-bentar lah semua dah siap. Tadi kami susah hati lagi. Itulah Miza. Kalau Miza tak tolong hari ni, memang tak jadi mihun segera ni. Tolong apa? Tolong tengok je. Tolong tengok. Kalau buat seorang memang tak jadi. Selalu Siti yang tolong kita buat. Siti mana? Bukan Siti Nadia, Siti Zaleha. Iyalah Siti saya, Siti Zaleha. Sekarang kita boleh letakkan barang-barang untuk hiasan. Pakai tangan ni dah suci ni, Nizah ni. Ya. Okey, kita taburkan telur dadar tadi. Ikut ke kepandaian kita lah. Dia nampak cantik, berjelera kan. Tak boleh tahu-tahu. Taburkan cili apa? Cili merah tadi. Okay, kita taburkan daun ketumbar. Berwarna-warni betul masakan kita hari ini kan, Liza? Ini sebenarnya kita boleh panggil mihun segera citra warna ni. Sebab berwarna-warni. Macam itulah, kalau isteri dalam pantang, orang lelaki ataupun si suami ni sentiasa mahu membantu menyelesaikan kerja-kerja rumah. Lagi satu orang kata, Tolak Ansur tu adalah kunci kebahagiaan dalam rumah tangga. Yelah, nak buat tandu tu tak boleh pakai bulu sebarangan kan? Bulu lemang tak boleh ke? Tak boleh, roboh korang. Aniza. Hai, Makcik. Muni dah makan bunyi? Belum, Mama. Baru sempat masak mihun je. Kau pergi je lah jaga bini kamu kat bilik tu. Biar Mama yang masak. Mama nak masak apa? Itulah silah. Betul cakap Mama awak tu. Awak pergi je jaga Mama awak. Biar saya je yang teman Mama awak masak. Jom lah. Jom. Terima kasih. Untuk menjadikan masakan yang kita masak lebih sedap, ada banyak petua-petua yang kita boleh pakai. Ada yang modern, ada yang tradisional. Makcik ni mesti ada banyak petua-petua yang kita boleh kongsi bersama dengan dia. Almaklumlah, orang lama ni ada banyak pengalaman. Makcik! Ya. Makcik, ni macam nak tanya lah makcik. Sotong ni kan, kalau kita nak hilangkan buahnya dia macam mana makcik? Sotong ni kita kena basuh bersih-bersih. Untuk kita tapislah. Buang air dia. Kemudian kita ambil limau ni. Perah air dia. Gaul-gaulkanlah. Nak kena perah dengan limau. Bukan basuh je dengan air pahit dah hilang air dah. Tak cukup. Perap 5-6 minit baru sedap. Oh, hilang dah air dia. Makcik, lagi satu Miza nak tanya makcik. Kalau cili kering yang besar macam ni makcik, elok tak makcik? Tak elok ni cili kering ni kan dia keras ni. Cili rendam pun lambat kembang. Blender pun susah nak kembang dia. Lama hancur. Dia punya pedar, rasa dia pedar. Pedar. Itu cili macam ni elok masak apa je ni? Biasalah yang kurang merah tu, yang badan dia tak keting-keting tu. Itu elok untuk blender. Jadi cili ni elok kalau kita buang je lah. Buang je lah tak elok. Oh,
Kuali dah padas ni makcik. Kita nak masak apa ni makcik? Hari ni kita masak soto masak asam pedas. Wah, soto masak asam pedas makcik. Kita panaskan kuali dulu. Kemudian dah panas lah. Dah lah, kita nak taruh banyak sangat ya. Oh, masukkan minyak eh. Masukkan semua ke? Tak, sikit je. Mana dah tolong? Tiga badan. Kemudian kita tumiskan bahan-bahan yang tadi. Makcik tunggu sana, biar minta tolong. Cili dulu eh cik. Cili dulu. Cili yang kita ambil yang jangan berkedut-kedut. Ambil badan yang licin aja. Cili ni kan? Dalamnya ada bawang putih, bawang merah dan kunyit hidup. Kita dah mesinkan sekali. Tak mesinkan sekali. Mesra. Mesra sangat. Dua senduk eh. Dua senduk. Kacau. Dia tunggu dia kacau minyak. Kita kacau dia biar mesra. Dia ada garing betul-betul apa ni, apa cili tu ya. Jadi garing betul-betul. Dah makcik cili tu? Dah. Dah ni? Okay. Gulukan garam. Garam eh? Garam. Tengah sudu makan. Tapi sudu? Tengah sudu dah. Tengah sudu. Kemudian gula pula. Oh, masukkan gula. Gula ni untuk apa cik? Untuk apa ni, dia ada terisa sikit lah. Jangan banyak, sikit je. Cuba sikit. Selalunya kalau kita masak asam pedas ni, kita guna ikan ke, ayam ke, daging ke. Tapi ini memang lain betul lah guna sotong makcik. Sotong pun boleh. Ikut kita rasa masing-masing lah. Kemudian tambahkan apa tu? Apa dia cik? Rempah sikit. Oh, rempah. Oh, pakai rempah makcik kan? Rempah ni. Campur dengan cili. Oh, rempah cili ni ya? Dah ada cili, masuk lagi rempah ni untuk apa makcik? Untuk naikkan bau dia. Ya? Yeah? Kacau biar mesra. Kemudian gula santan satu. Itulah saya kalau masak apa ni asam pedas, saya guna daun kesum. Ini ada bunga kantan, bukan laksa je pakai bunga kantan ni. Macam-macam kan? Boleh guna ni kantan ni. Kantan ni sebelah dan apa ni, serai pun boleh. Serai eh? Serai. Kita pakai satu, dua ikut suka kita lah eh. Sikit cukup lah buat ambil bau je. Air tadi, air asam ke sikit? Air asam Jawa. Asam Jawa. Tapi betul lah makcik, bau dia lain betul. Sedap betul lah campuran daun apa ni, bunga kantan dengan serai. Sedap betul. Ya, banyak-banyak. 3 sudu cukup. 3 sudu je air asam Jawa. Pasal nanti sotong tu ada mengeluarkan air ni kan? Asam limau. Dah pakai asam Jawa, pakai pula asam limau. Hari ni dapat tahu apa ni, resepi yang berbeza daripada yang selalulah. Ni nak naikkan dia punya, tak bawa hilangkan hanyir dia. Sotong tu. 3 sudu cukup. 3 sudu eh? Biar dia masak betul lah. Biar dia betul-betul eh? Kita rasa macam mana. Habisan pun masukkan sotong. Dia rasa bau tak dia punya tu? Dah bau dia. Bau apa ni, daun kantan tu, bau limau apa ni? Air limau tadi kan? Air limau tadi. Dengan besan kita letakkan sotong lah. Sotong eh? Sotong tadi. Tak apa-apa, makcik duduk je kat sana, Miza tolong makcik. Rajin Miza ni. Mestilah. Tak buah hanyir lah eh? Tak ada buah hanyir. Tak potong pun boleh, siku-siku pun boleh. Kacau. Boleh bila kacau eh? Boleh. Jangan lama sangat tau. Dah lama. Bagi. Nanti dia keras balik. Kalau sempuk sikit, lebih kurang macam 15 minit tu, boleh lah angkat. Kalau kurang air dia, tambah. Air sama tadi. Apa-apa terasa yang kurang tu, kita tambah lah. Kita tambah eh. Ni resepi ni mana makcik dapat ni makcik? Ni resepi zaman dulu-dulu. Zaman dulu-dulu macam mana saya boleh tak tahu ni? Rugi tak tahu. Kacau eh? Macam kacau dia mesra. Rasa-rasa nak tambah lagi kuah dia? Cukup? Tak tahu ni resepi makcik kan sebab pandai kan? Rasa apa pula? Izzah rajin masak? Boleh lah. Rajin lah juga. Rajin ambil resepi tapi masaknya entah. Cuba-cubalah kalau senang. InsyaAllah. Ni anak-anak suka ni. Ya. Anak-anak macam suka ya? Oh, suka habis ni. Okay.
Sekejap je kan? Sekejap aja. Itu gempuk je. Itu gempuk kan? Menyelerakan betul asam pedas soto mama ni. Dah tak sabar rasanya nak makan. Bini pun sudah pandai ke masak yang ni? Almaklumlah bini dalam pantang, Ma. Kan? Oh, macam itulah antara menantu dengan mertua saling puji memuji. Menantu puji mertua, mertua puji menantu. Kan? Jadi kita kena ingat, menantu bukan untuk dibenci dan juga mertua bukan untuk ditakuti. Betul tu, Nisa. Betul. Mari kita makan sekali.